Hai korang, jom kita buat ayam kompau. Okey, kita perap ayam dengan lada sulah dan sedikit sos tiram lebih kurang 10 minit. Lepas tu panaskan kuali, kita goreng ayam tadi hingga masak. Okey, kita angkat ayam tu. Dalam kuali yang sama tumis cili kering, halia, bawang putih hingga kekuningan dan berbau wangi. Lepas tu kita masukkan kita punya ayam tadi, tambah sedikit kicap pekat. Lepas tu masukkan juga sedikit air tepung jagung, bawang besar dan kita gaul rata. Lepas tu kita masukkan perasa, gula dan juga sedikit garam. Kita masukkan pula kita punya minyak wijan. Wow, bau dia best tau. Dan kita masukkan juga kacang gajus yang siap digoreng dan juga daun bawang. Okey, dah siap ayam kita. Dan kita makan dengan nasi panas macam ni. Memang sedap, insya-Allah menambah nasi.